Pertama sekali, syukur Alhamdulillah lah, kami dapat mendahului first leg dengan kemenangan 1-0 lah. Saya rasa a well deserved win lah. But I feel we have a lot of chances, but sometimes we take, sometimes you know, terlepas. But that's normal lah, that's a game. 1-0 belum mencukupi. We wish for more, but credit to the boys. They played well. They played to instruction and what we plan. Alhamdulillah, kita akan jumpa di Temerloh lah hari Ahad. As a coach, one of your role is to put up a tactical for us to create chance and take chances in the players lah. So di end part tu kita kena maybe kita sharpen our final final touches and everything. So insyaallah kita ada 1 week untuk prepare. We will come lah. Alhamdulillah, syukur walaupun kita tewas 1-0 di gelanggang lawan, kita masih mempunyai 90 minit untuk perlawanan yang seterusnya. Anything can happen bola sepak, dan saya pun ucap tahniah kepada players kerana memberikan permainan yang saya kira bagi saya berpuas hatilah dengan apa yang ditunjukkan. Cuma sikit-sikit je lagi mistik-mistik itu, dan congrats lah untuk pasukan Selangor untuk menangan ini. Di bahagian midfield, kita terlalu lulus, terlalu bagi pasukan Selangor bermain di kawasan itu terlalu banyak, dan kita tak against dia, tak pressure dia, terlalu pressure dia, dan dia boleh bermain bola dengan sekendak hati dia. Saya pun memang dah ingatkan players, perlawanan ini tak habis 90 minit dan kita kena ready for 180 minutes dan mungkin lebih pada tu. Tu jadi saya rasa tak masalah sebab kita dah di pemain dah dipersiapkan mengenai perkara tersebut. Saya rasa itu adalah satu kelebihan juga kepada pasukan beliau ke Seri Pahang, dan kami yakin dengan kehadiran penyokong akan menyuntik lagi semangatlah pada pasukan budak-budak ini, pada pasukan beliau Seri Pahang.